Persoalan milik siapakah kapal layar mewah jenis Adastra di perairan Kuala Perlis berhampiran terminal feri semalam terjawab apabila ia dikatakan milik seorang taikun perkapalan Hong Kong, Anthony Marden. Kehadiran kapal layar mewah itu ternyata menggambit perhatian orang ramai, terutama nelayan serta penduduk kampung di situ yang memaklumkan pertama kali melihat kapal yang mempunyai reka bentuk unik itu. Kapal layar sepanjang 4.5 meter itu berlayar memasuki muara sungai Kuala Perlis sekitar pukul 12.30 hari kemarin ketika air pasang. Difahamkan reka bentuk kapal layar yang elegan itu pernah memenangi Anugerah Dunia Superyacht 2013 dan dianggarkan bernilai $10 juta atau RM45 juta, bukannya harga $200 juta sebagaimana tular di media sosial. Bercakap kepada Utusan Malaysia, Pengarah Jabatan Laut Wilayah Utara Muhammad Hafiz Abdul Majid memberitahu kapal berkenaan dalam perjalanan menuju ke dermaga Perlis Marine Engineering. Semakan Utusan Malaysia menerusi laman sesawang Boat International mendapati kapal layar mewah itu bernilai RM45 juta mampu memuatkan 9 penumpang dan 5 kru. Kapal layar mewah itu mampu bergerak pada kelajuan 23.2 knot dan diserahkan pada tahun 2012 selepas dibina oleh syarikat McConaughey Boats di Zhuhai, China. Sementara itu, ahli lembaga pengarah Persatuan Nelayan Perlis Pelaris Jasmi Hasmin berkata, kehadiran kapal layar berkenaan di kawasan perairan Kuala Perlis disedari nelayan dan penduduk sekitar.